الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن ولا وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به ولعلومه به في الدارين أمين لبركة إمام العلامة شيخ أبو القاسم الكشيري سمك الله تعالى مرحمتنا Dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Ulama' salah berbeza pendapat tentang arti zuhud. Menurut Sufyan Al-Thawri, Ahmad bin Hanbal, Isa bin Yunus dan ulama'-ulama' yang lain. Arti zuhud ialah memperkecilkan cita-cita. Dan mengingati kematian. Dalam pengertian, dalam pengertian ini terkandung beberapa indikasi yang dipertunjuk dan alamat zuhud. Beberapa sebab yang muncul dan beberapa erti yang telah ditetapkan. Menurut Abdullah bin Mubarak, Jallahu ta'ala anu, erti zuhud ialah Afiqatu billah, percaya kepada Allah ta'ala. Disertai sikap cinta terhadap kefakiran, yakni kebergantungan kepada Allah. Syakik al Balqi dan Yusuf bin Asbat rahmatullahi alaihima sependapat dengan pandangan tersebut yang juga mengandungi beberapa indikasi yakni alamat zuhud oleh kerana itu seorang hamba tidak akan mampu mengerjakan zuhud kecuali ia percaya yakni yakin kepada Allah Subhanahu wa taala menurut Abdul Wahid bin Zaid rahmatullahi alaihi zuhud ia meninggalkan dina dan dirham. Ia ini kebergantungan. Sedangkan menurut Abu Sulaiman Ad-Darani, Zuhud ialah meninggalkan semua perbuatan yang mengakibatkan jauh dari Allah Ta'ala. Saya telah mendengar Junaid ditanya oleh Ruwaim tentang Zuhud. Kata Junaid Al-Baghdadi. Memperkecilkan kehidupan dunia dan menghilangkan berbagai pengaruh dunia yang ada dalam hati. Menurut syarik, kehidupan yang zuhud tidak akan menjadi baik jika yang bersangkutan masih menyibukkan diri. Demikian juga orang yang makrifat. Junet juga pernah ditanya tentang zuhud dia menjawab melepaskan tangan dari harta benda dan melepaskan hati dari kesenangan hawa nafsu. Awaka Ashibli rahmatullahi alaihi pernah ditanya tentang zuhud dia menjawab meninggalkan segala bentuk kehidupan dunia untuk beribadat kepada Allah. Menurut Yahya bin Muaz orang tidak akan sampai pada hakikat zuhud kecuali dengan tiga perkara. Pertama, perbuatan tanpa kebergantungan. Yang kedua, ucapan tanpa keinginan hawa nafsu. Ketiga, kemuliaan tanpa kekuasaan. Menurut Abu Hafaz, Zuhud tidak akan terlisa tidak wujud kecuali dalam hal yang halal. Wujud Zuhud tidak akan wujud kecuali dalam hal yang halal. Demikian juga hal yang halal tidak akan wujud kecuali dengan Zuhud. Abu Usman berpendapat Allah Ta'ala akan memberikan sesuatu kepada orang zuhud melebihi apa yang dikehendakinya. Memberikan kepada orang yang cintakan dunia kurang daripada apa yang dikehendakinya. Kebetulan. Dan memberikan kepada orang yang istiqamah, yang konsisten, beribadat sesuai dengan apa yang dikehendakinya. Muslimin dan muslimat, selamat penonton yang Allah sekalian. Masih lagi dalam bicara kita tentang zuhud yang amat penting untuk kita fahami dan untuk kita pelajari. Kerana zuhud memberi maksud. Kita kembali kepada cita-cita dan matlamat kita diciptakan oleh Allah. Kalau sekiranya kita tidak ada zuhud, kita akan tersasar daripada tujuan dan cita-cita kita. Matlamat kita hidup di dunia. Kalau seorang tidak zuhud, maka dia pun mencintai dunia. Dia pun mengutamakan dunia. Dia pun berjuang untuk dunia. Akhirnya akhiratnya kosong. Islam datang membawa sifat ini. Supaya manusia sedar matlamat kehidupan. Matlamatnya akhirat. Kerana itu Allah Ta'ala mencela manusia yang bergembira dengan dunia. Allah Ta'ala berfirman. Wa farihu bil dunia. dan mereka bergembira dengan kehidupan dunia sedangkan wamal hayatud dunya fil akhirat illa mata. segala kesenangan dunia ini semuanya dari a sampai z cuma sekelumit nikmat di hari akhirat kena pada bila kita tahu kalau kita nak banding nikmat dunia seluruhnya kita kumpul seluruhnya daripada raja yang berkuasa kepada orang yang paling kaya kepada orang yang paling bahagia, kepada orang yang paling popular, kepada orang yang paling dikenali. Kita kumpul semua nikmat dunia ini. Lalu kita letak pada neraca akhirat, dia cuma sekelumit. Dia cuma sedikit, mungkin setitik, setitik daripada air laut nikmat akhirat. Supaya kita tidak menjadi bodoh. Kerana orang-orang yang tidak zuhud dengan dunia, maka dia menjadi bodoh dalam pilihan. Bahkan binasa dan berada dalam ambang bahaya di hari akhirat. Bila Allah Ta'ala menyatakan, Zuyina linna sihubus syahawati nisa'i wal bani wal qanatiri. Bila Allah Ta'ala menyatakan, Zuyina linna sihubus syahawati nisa'i wal bani. Manusia dihiasi dengan kecintaan mereka pada perempuan, pada anak-anak, pada harta benda yang melimpah ruah daripada emas dan perak kenderaan yang berjerama. kepada haiwan ternakan, kepada ladang-ladang, dihiasi dengan keseronokan tersebut. Sedangkan perkara tersebut hanyalah sementara. Tak akan memberi apa-apa kebaikan pada kita untuk akhirat kelak. Kata Allah, "Kul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum?" Maukah aku beritahu pada kamu apa yang lebih baik? alladzina ttaqaw inda rabbihim orang yang benar-benar bertakwa di sisi Allah jannatun tajri min tahtiha al-anha wa azwajun mutahharatun wa min Allah kami berikan kepada mereka syurga yang begitu indah mengalir di bawahnya sungai dan isteri-isteri yang suci bersih dan redha Allah wa min Allah Keredan Allah wallahu 'indahu husnul ma'ab di sisi Allah, semuanya kesudahan yang baik. Bila manusia, tuan-tuan tak ada zuhud. Sebelum kita melihat definisi, definisi zuhud. Kenapa penting zuhud-zuhud ni? Zuhud? Apakah ia perkara apa sunat zuhud? Ataupun ia mesti satu kemistian. Kepahaman yang mesti ditanamkan hati kita. Kalau tidak macam saya katakan tadi, kita duk cinta dunia, duk sayang dunia, berperang untuk dunia, bermatlamatkan dunia. Lalu kita lupa kita ada akhirat yang agung. Itu mana Allah mencela orang kafir. Innal ladzina la yarjunna liqaana. Waraduu bil hayati dunyaa wa itma'annu biha wal ladzina hum an aayaatina ghafiluun. Ulaaika maqaahumun naaru bima kaanu yaksibuun. Sesungguhnya orang-orang yang tidak pernah berfikir untuk bertemu dengan kami dan mereka ini redha dengan kehidupan dunia dan gembira dengan kehidupan dunia. Dan mereka berpaling daripada perintah dan ayat-ayat kami. Maka tempat tinggal mereka ialah neraka jahannam. Di hari akhirat kelak. Disebabkan perbuatan mereka. Dan itu kita nak faham makna zuhud. Kita nak tengok, kita nak tahu. Nilai dunia sebenarnya apa dia? Tentang semua benda dia ada nilai. Tuan-tuan marah tak bila tuan-tuan membayar sesuatu yang bukan nilainya? Tuan-tuan beli jam. Tonton tuan, tuan beli jam dengan harga mahal. Berapa harga jam? Katakan 100 ribu. Tiba-tiba tuan-tuan dapati harganya sebenarnya 1 je. Tuan-tuan marah tuan-tuan. Fake. Palsu. Marah. Kita telah merugikan banyak wang kita untuk benda tu. Tuan-tuan beli satu barang. Tuan-tuan sangka amat berharga, bernilai. Even kita nampak dia berpotensi untuk kita kaya. Tiba-tiba rupanya tak ada nilai sikit pun kita beli batu. Yang orang kata dalamnya ada permata. Dia ada geng-geng yang gila batu permata, dia akan beli batu. Dia buat belah, tengok ada batu. Batu apa? Batu jet ke dalam tu? Kristal ke? Benda ke? Beli batu. Seorang ni kata saya, ni cerita betul. Saya simpang ni berpuluh generasi batu ni. Dia pasti ada benda-benda lain. Kalau tak jet, jet eh, hijau mungkin jet hitam. Batu jet. Orang kapi suka batu jet ni. Nak bersimpang lama. Nak saya nak bagi, nak nak jual dengan harga ribu dolar. Ini sungguh nak sebab dia terbergenerasi. Hmm. bila potong batu tu, batu kosong tak ada benda. Dia menyesal. Marah. Rugi banyak. Batu itu baru kat dunia. Bayangkan nanti akhirat kelak sesudah kita menghabiskan seluruh umur dan usia kita harta benda untuk dunia ke akhirat rupanya dunia sampah tak ada benda penyesalan yang kita tak boleh balik semula kalau saya katakan bagi analogi contoh kalau kita beli sesuatu rupanya bukan nilai dia macam tu kita marah ngamuk kita rasa ditipu mau kita nak bunuh orang yang tipu kita tu sebab kita dah habis duit golok gadai orang kata beli tanah ni tanah ni memang dia punya lokasinya bagus. Mungkin nanti ada pelaburan, orang nak buat airport sini, nak buat sekolah. Oh, kita pun nampak ini investment yang luar biasa. Istismar. Azim. Ini projek besar. Kita pun gadai semua yang kita miliki nak beli tanah ni. Tiba-tiba rupanya -tiba, projek tu tak ada. Atau dia alih. Atau kita ditipu. Kau tak marah nak. Kita habis duit pencing ni. bayar, Habis duit KWSP. EPF kita pinjam dengan adik-beradik. Seluruhnya beli tanah ni. Rupanya tak ada nilai. Contoh dunia ini sendiri tak ada nilai di si akhirat. Melainkan orang yang taat pada Allah. Sebab itu kita perlu tahu dunia dengan nilainya sebenar. Kalau kita gagal memahami dunia dengan nilai sebenar, maka kita akan menyesal seumur hidup. Dan benda yang menjadikan kita boleh menilainya ialah zuhud. Contoh kita nak tahu berat sesuatu, dia ada timbangan dia. Tak ada penimbang, kita tak ada timbang. Tak tahu berapa kilo ni. Maka zuhud yang akan menimbang. Zuhud akan memperkenalkan kita dunia tu apa. Dan kenapa saya katakan kita perlu bersifat zuhud? Jadi kita bukan hidup di sini. Dan bukan matlamat kita pun. Dan kita pun tak pernah kekal di sini. Dan kita dah tengok ribuan tahun manusia wujud. Mungkin juta tahun. Semuanya pergi. Tak ada seorang menetap di sini. Kita pernah dengar cerita raja yang paling agung. Raja yang paling berkuasa. Akhirnya dia pergi juga. Kita pernah dengar orang paling pengaruh. Orang paling kuat. Akhirnya dia pergi juga. Kita pernah dengar orang paling kaya. Dia anggap paling kaya di dunia. Ini, tuan-tuan, bila bukan kan hari ini letak senarai orang kaya di dunia. Mereka korek balik sejauh. Dia kata tak ada seorang lagi emperor wanita yang paling kaya di dunia. Dengan aset nilai yang dia 16 trilion USD. Sebab kita orang kaya kita yang, yang terkaya di dunia belum sampai 1 trilion. Masih lagi 200 bilion. Ini trilion. Ada seorang perempuan nilai kekayaan dia 16 trilion USD. Tapi mati dah. Mati dah. Cerita mati dah. Ini emperor ataupun pemaisuri maharaja Cina. Paling kaya sekali empire Cina. 16 ni. Tapi apa cerita dia? Dah pergi dah. Dah pergi. Walau dinobatkan paling kaya di dunia. Ini kita dengar banyaklah cerita orang yang macam-macam. Tapi mana dia sekarang? Tak ada. Semua orang yang kita sebut tu tak ada dah. Yang gagah, yang kuat, yang berkuasa, yang panjang umur tu. Mana orang panjang umur tu? Oh tak ada. Dia punya umur dia panjang 2000 tahun. Mana dia? Tak ada dah. Dia katakan. Bahawa Uj bin Unuk. Uj bin Unuk umurnya 3000 tahun. Dia hidup zaman Nabi Adam. Ketuna Adam. Sampai zaman Nabi Nuh. Bukan dikatakan dia lah yang tolong angkat kayu untuk bina bahtera Nabi Nuh. Ini dikatakan. Ini sebut Israelia. Al-Imam Ibn Jauzi dan kitabnya Al-A'mar. Umur-umur manusia. Dia senarai umur-umur yang pernah tercatat di dunia ini. Yang paling panjang sekali umurnya. Ia Nabi Adam AS 960 tahun. Nabi Nun lebih kurang 1,600 tahun. Ni ada seorang nama Uj bin Un, 3,000 tahun. Tak tahu, apa pun cerita 3,000 tahun. Tapi mana dia sekarang? Ada yang kata yang paling panjang umurnya saat Nabi Khidir AS. Kan dia hidup setiap zaman Nabi Allah Dawud. Sampailah sekarang. Masih hidup. Bagi pandangan yang mengatakan dia hidup. Ini kita ambil kira kalau. Pandangan itu benar kalau. Itu ada khilaf ulama antara apakah Nabi Allah hadir ataupun khidir alaih hidup ataupun tidak. Baikkan kita terima bahawa dia hidup dengan umur sekarang. Beribu tahun. Tapi kesudahan beliau juga akan mati. Baginda juga akan mati. Kalau kata yang paling panjang umur sebenarnya ialah Nabi Isa Alisa. Dia angkat ke langit dan dia tak mati. Dia benar itu akidah kita. Nabi Isa tidak mati. Jadi akan diturunkan ke dunia. Maka umur dia paling panjang sekali. Tapi kesudahan Nabi Allah Isa Alisa akan mati. Maka Allah beritahu dia awal lagi. Nabi Isa akan mati. Sebagaimana mati mana-mana rasul-rasul yang lain. Jadi tuan-tuan sebenarnya itulah penting zuhud. Supaya saya dan tuan-tuan tidak tertipu dengan dunia ini. Dan kita bermuamalah dengan dunia ini dengan kadar dia. Dengan nilainya. Dengan menjadi alat untuk tujuan kita. Jangan pernah kita dah sebut semalam. Jangan pernah diperalat oleh dunia. Kita yang akan memperalatkan dunia. Untuk mencapai akhirat kita. Dunia ialah alat kita. Bukan kita diperalatkan oleh dunia sampai kita tak sampai pada negeri kita. Dunia ialah kenderaan untuk sampai ke akhirat. Bukan dunia tunggang kita, kita nak tunggang dunia. Kalau nak tunggang dunia, kita perlu ada satu jiwa namanya zuhud. Hanya orang zuhud sahaja yang boleh menunggang dunia. Tapi tidak zuhud, dunia akan tunggang dia. Bila dunia akan tunggang dia, dia kasi tunggang terbalik. Tapi kalau dia yang menunggang dunia, dia akan sampai ke destinasi. Kita lihat apa yang disebut zuhud. Sebagai besar ulama bila menyebut zuhud dikata kisarul amal. Di sini dia terjemah memperkecilkan cita-cita. Kisar ini pendek. Amal angangan, -angan. pendek angangan. -angan. Pendek angangan -angan merujuk kepada suatu gambaran ingat mati. Siapapun tuan-tuan bila dia membuka pintu ingatan terhadap mati, maka angan-angan dia -angan otomatik pendek. Siapa yang tak buka, tak pernah melihat kematian di hadapannya, angan-angannya panjang. Apa kesan angan pendek, angan panjang? Orang yang angan pendek, dia akan cepat bertaubat. Yang kedua, dia akan bersungguh-sungguh dalam ibadat. Dia cepat taubat, pendek angan. -an. Dia bersungguh-sungguh dalam ibadat. Dan, dia tidak akan menyanyiakan waktu yang dia ada. Melainkan perkara yang beri Kalau kita dah tahu nak mati esok. Kalau tuan-tuan tahu nak mati esok, apa tuan-tuan buat? Tahu tak? Lagi, sungguh-sungguh ibadat. Oh, Kosong. Lagi, kita tak bazir masa. Kita tak akan tunda, tak akan tangguh esok, lusa tak sekarang. Saya nak mati esok, lusa dah ni. Saya tak boleh tangguhkan kerja saya. Tapi kalau orang tu panjang, kan? pertama dia takkan, dia takkan tahu kan? Sebab dia rasa dia belum mati. Dia pun tak sungguh-sungguh buat amalan. Dan dia banyak buat perkara sia-sia. Tentang -sia. cuba tengok umur kita. Apa benda kita buat dengan umur kita? Banyak sia-sia ke banyak benda berguna? Kalau banyak sia-sia berarti kita tak ingat mati. Akhirnya kita tidur tanpa mengira waktu. Buang masa kita. Akhirnya kita bersembang tanpa ada batasan waktu. Buang masa kita. Akhirnya kita termenung. Akhirnya kita buat benda-benda yang langsung tak beri faedah. Bukan kata akhirat yang menjadi matlamat. Dunia pun tak ada faedah. Maka orang-orang berjaya tuan-tuan tengok. Semua mereka ialah watak-watak yang bersegera dan watak-watak yang tidak menangguh dan watak-watak yang menjaga waktu mereka. Mereka tak ada waktu tengok bola. Tuan-tuan tengok orang berjaya. Kalau hari ni orang ni lah berjaya tu orang kaya lah. Kalau hari ni manusia. So, hari ni lah sejak dulu lagi. Baik, geng-geng oh, ni ni buat apa? Tengok bola. Tak ada tengok bola. Yang kita tengok wayang, tak sempat tengok wayang. Kerja je, kerja. Tapi so, ini yang buru dunia pun tak dang buat hiburan. Apa lagi yang memburu akhirat? Kita kalau benar-benar buru akhirat ni tak dang tengok-tengok wayang -tengok ni. Tengok-tengok konsep main-main benda sisi si, umur kita. Sebab kita nak akhirat. Ini jiwa zuhud. Jiwa zuhud ini dia akan pendek angan-angan. Melihat kematian. Maka segera dia taubat. Maka bersungguh ibadat. Maka manfaatkan segala masa, waktu yang dia ada. Bagaimana kita dah baca hadis Nabi SAW. Bila Rasulullah SAW menyatakan sifat orang beriman. La yazidu al-mu'min umrahu illa khairan. Orang beriman umurnya tidak pernah bertambah menaik untuk buat baik. Kan itu tuan-tuan kita dilarang bercita-cita nak mati. Sebab kita nak hidup lagi untuk buat baik. Tapi kita kena ingat mati. Cita-cita mati tak boleh. Kata Nabi SAW. La yatamanna yanna ahadukumul maut. Imma muhsinan fala'an lahu yazdad. Jangan pernah seorang seseorang bercita-cita nak mati. Kalau dia orang baik, dia boleh tambah lagi ibadat dia. Tambah, kita nak tambah. Sebab kita ingat mati. Dengan itu kita tambah kebaikan kita. Tetapi kita tak pernah bercita-cita nak mati sekarang. Tapi kita dah bersedia untuk mati. Kita tahu kita akan mati. Kata setengah ulama, zuhud artinya kamu percaya kepada Allah. Atiqatu billah wal fakru ilaihi. Contoh dalam hidup ni, kita hidup dengan kuat sebab ada orang yang kita percaya. Kita letak kepercayaan. Seorang so, isteri merasa bahagia kerana kepercayaannya pada suami. Dia tahu suami dia tak akan ambaikan dia, jaga dia. Maka dengan itu dia membina rumah tangga bahagia. Si suami pun sama. Dia rasa bahagia kerana dia letak kepercayaan pada istrinya. Sini tak akan curang dengan dia. Sini akan pelihara rumah tangga. Asikah. As Tentang kita berkawan sebab kita percaya kawan kita. Tak akan tikam daripada belakang. Tak akan burukkan kita. As sikah. Tentang muamalah dengan orang kerana tuan-tuan percaya dia. Maka ada sikah. Tuan -tuan semua orang membina trust. Kepercayaan asas bisnes, asas muamalah ialah trust. Percaya. Orang yang sokong ahli politik, kerana dia percaya. Dia percaya nanti orang ni naik, mesti harga minyak turun. Dia percaya tu. Dia percaya nanti orang ni naik, maka kita semua akan senang, kaya raya. Dia akan tu dia sokong. Kita tak mungkin sokong orang yang kita tak percaya. Maka itu asas kehidupan. Maka kerja manusia, cuba jadikan orang percaya pada dia. Jadi tuan-tuan belajar dengan saya kerana tuan-tuan percaya. Jadi tuan-tuan boleh percaya. Maka hidup kita ini asalnya percaya. Asikah As dia panggil. Trust. Kata orang yang zuhud. Dia tak tahap kepercayaan paling tinggi sekali. Percaya pada Allah. Asikah As billah. Wal faqru ilaih. Dan bergantung padanya. Kata bila kita percaya, kita akan bergantung. Kita percaya rezeki kita ada. Siapa yang jamin? Allah. Sebab tu saya hidup wala anak saya berapa saya tak bimbang. Hari ini saya nak beranak lagi. Saya tak kata, eh, jangan beranak lagi. Duit dah kurang dah ni. Tak saya percaya. Tiap kelahiran ada rezeki. Bila saya buat sesuatu, saya percaya rezeki saya ada. Cepat atau lambat rezeki saya ada. Ini percaya. Saya percaya Allah akan tolong saya. Saya percaya Allah akan memustajakkan doa saya. Saya percaya Allah akan selamatkan saya. Percaya tentang kepercayaan paling tinggi sekali pada Allah. Dan siapa yang meletakkan kepercayaan pada Allah, dia takkan disiasiakan walau satu detik. Tapi kalau tuan-tuan letak kepercayaan pada manusia, maka ramai orang kecewa. Akhirnya kita pujuk diri kita sendiri, tak apalah. Dia mungkin belum buat lagi, nanti dia buatlah tu. Kita akan kecewa. Jangan pernah meletak kepercayaan pada manusia secara mutlak. Letakkan kepercayaan pada manusia secara bersyarat. Dan jangan teragak-agak untuk kita berpindah kepercayaan kita. Sebab kepercayaan pada manusia bukan mutlak. Sebab itu kata Nabi SAW. Asam As wa ta'a alal mar'i fi ma lam yu'mar bi maksiyah. Wa iza umira bi maksiyatin falasam awal ta'ah. Dengar, patuh, percaya. Selagi mana dia tak suruh perkara maksiat. Kalau dah suruh ke maksiat, jangan dengar, jangan patuh, jangan percaya. Contoh kalau orang cadang kita dengan buat maksiat, kita kaya. Jangan mudah, jangan percaya. Saya bagi syarat percaya orang ni, sebagai mandi berada pada landasan perintah Allah. Dia percaya. Tapi kalau dia sudah melanggar batasan dan tergerincir daripada landasan Allah, saya tak akan percaya dia. Tak mungkin saya percaya. Kalau Allah dikhianati, bagaimana saya tidak dikhianati? Tadi yang pun tak. Saya tak percaya dia sebab dia sendiri tidak meletakkan kepercayaan pada Allah. Bagaimana saya nak percaya pada dia? Saya tak akan percaya. Percaya saya dengan bersyarat. Saya akan observe dia. Saya akan muraqabah dia. Maknanya, kalau saya ada pekerja, saya ada CCTV, saya ada orang akan report, saya tak akan percaya bulat-bulat dia cakap apa. Dia cakap, saya tanya betul ke dia? Betul. Betul, betul. Ini kepercayaan bersyarat. Tapi tuan-tuan bila percaya pada Allah tak boleh ada syarat. Percaya pada Allah bagi orang yang bertakwa tanpa syarat. Kerana Allah sebaik-baik tempat kita letak kepercayaan kita. Dan Allah tak akan sia-siakan. Kita kena percaya pada Allah siqah billah wal -fakru dan bergantung pada dia. Tuan-tuan boleh percaya orang cakap. tuan yang bergantung. Atau orang kata dengar boleh percaya jangan lagi. Atau kau nak percaya pun jangan percaya sampai kalau orang kampung saya kata sampai meruk. Meruk ni maknanya kalau ikan tu dia makan sampai dalam perut. Tak boleh keluar lah. Dia bukan kena bibir ni. Jangan percaya sampai melampau. Percaya sikit-sikit okey. Tak ada hal lah. Like, Kita memang kena wasang kebaik. <coughs> Dan dia berjanji tu, Kita percaya. Wasang kebaik. Tapi kita ada syarat. Kita akan beri dia tempoh. Dia kata saya akan bayar hutang awak. Saya. Saya. Tapi saya akan tanya. Bila? Kenapa saya tanya bila? Sebab ini janji ke-10 dia lah. Saya akan bayar. Ya? Saya percaya awak akan bayar. Tapi bila? Dan saya akan lihat. Pantau. Saya akan buat ni. Macam kita semua tuan-tuan. Bila YB kita berjanji. Saya naik. Saya akan selesai ni. Tuan-tuan boleh percaya sikit je lah. Sikit banyak. Tuan-tuan akan tanya bila? Lepas naik ni bila? Naik kali ketiga ke naik kali keempat? Artinya, benda tu bersyarat. Tapi bila kita sebut percaya pada Allah bukan bersyarat. Ya, orang yang zuhud, dia meletakkan kepercayaan pada Allah dan kebergantungan. Tuan-tuan pergi haji, tuan-tuan percaya dan yakin Allah akan jaga anak-anak yang kita tinggal. Allah akan ganti semua nafkah yang kita belanjakan. Percaya. Allah tak pernah sia-sia. Kalau tak belanja harta pada jalan Allah, Allah tak akan sia-sia. Walau -sia. satu sen. Maka Allah beri lebih banyak daripada apa yang telah kita belanja. Maka yakin. Percaya. Ini akidah. Kalau tak percaya pada Allah, maka rosak akidah. Kerana Allah Ta'ala akan beri lebih baik. Contoh bila, bila kita kata beri lebih baik. Kalau Allah tak beri kat dunia ni. Macam kita faham walaupun sebenarnya tidak ada benih Allah tak beri kat dunia tapi kita tak faham kau oh, saya doakan doa kaya saya, tapi tak dapat kita awak tak faham Allah dah beri kekayaan kalau kita katakan nak tak awak dapat 10 juta hari ni esok lumpuh nak bagi 10 juta esok lumpuh tak boleh bangun saya tak nak banyak awak kaya kesihatan yang Allah beri lebih daripada 10 juta Even kalau orang kata 100 juta. Kata kita offer 100 juta. Tapi esok dia lumpuh terus. Cakap pun tak boleh. Ambil 100 juta. Agak-agak orang bodoh mana nak? Dia letak siang-siang bodoh. Takut dia kata nak. Orang bodoh mana nak? Saya bagi 100 juta. Tapi esok orang lumpuh terus. Dia tak nak. Berarti nilai kesihatan kita berapa harga ni? Nilai kesihatan. Allah bagi. Tapi kita tak sedar. Pembahagian rezeki tu. Pembagian rezeki yang ramai orang tak faham. Yang disebut oleh Rasulullah sebagai ramai orang rugi. Ni'matani marbunun fihima katirun minal nas. As-sihatu wal farar. Dua nikmat yang ramai manusia rugi. Ramai rugi. Apa dia nikmat itu? Kesihatan. As-sihatu. Al-farar kelapangan waktu. Dua. Tuan-tuan bayangkan nikmat sihat tu nikmat paling kaya sekali. Satu hospital buat. Bilion lah hospital. Bilion. Dan industri perubatan ini. Ubat-ubatan. Trilion. Macam-macam jenis ubat ada. Tuan-tuan nampak ni hebat ni doktor yang gaji besar sihat. Sebenarnya yang paling bernilai kesihatan tu sini. Kesihatan. Maka agak-agak berapa nilai kita sihat hari ni? Harga kita nak letak. Kita tak sesemua hari ni. Kita tak batuk. Kita tak sakit perut. Tak sakit kaki. Tak sakit mata. Tak sakit telinga. Tak sakit kulit. Berapa tuan-tuan nak bayar semua ni? Ni tanya doktor-doktor pakar. Berapa sekali treatment untuk semua benda ni kalau kita sakit? Apa terlalu kalau nak ganti benda tu? Oh berapa harga ni? Dia cerita pada tuan-tuan ni orang paling kaya. Antara paling kaya. Dia belanja hampir 100 juta dolar untuk pembiayaan sakit kawatan. Dia kena breast cancer. Kayu dara. Cancer pada dara. pergi satu hospital kat Singapura. Treatment pertama ni dia bayar 25 juta dolar dolar Singapura. Tak sembuh. Buat lagi. Sehingga dia habis-habis 100 juta. Tak sembuh dah ni mati. Tak tahu apa nilai yang saya sebut dia. Bagi 100 juta kemudian awak pun sakit. Nak. No. tuan nak. Allah beri apa yang sesuai dengan kita. Tapi oleh kerana kita walau sebodoh mana kita ni. Allah tetap beri sesuatu yang kita nampak. Walau saya katakan nikmat yang kita tak nampak ni banyak sangat. Banyak. Itu cukup menyatakan kita semua jutawan. Tapi kita nak nikmat macam kita nak. Kan nikmat-nikmat yang lain yang dah ada, kita cuma rasa bila dia tak ada. tuan tanya orang kena dialisis. Berapa harga nak bayar kalau nak bayar dialisis? Saya rasakan kalau dia ada duit banyak, dia sanggup beri semua. Supaya buah pinggan dia kembali elok. Kan seronok dialisis. Katakan, doktor kata, sekitar ada sedini obat. Kalau awak, maka obat ni awak tak payah dialisis. Tapi harga ni mahal. Berapa harga ni? Harganya ni awak kena gadai rumah awak. Misal, dia gadai. Dia sanggup. Ada seorang Allah mesej saya. Dia sakit jantung. Dia pun sebut kos jantung. Jadi dia nak jual rumah ni. Kalau rumah peratus ribu nak jual, tolong beli sebab saya ada treatment jantung ke IGN. Saya dah jual kereta, saya dah jual rumah jual. Kenapa? Itulah harga. Kesihatan. Bukan sebenarnya lebih mahal pada tu. Ini asyikah bila percaya. Tentu bila kita minta dengan Allah, kita tak dapat. Macam kita, perasaan kita dapat. Allah akan beri di tempat paling baik yang akhirat. Tidak ada seorang minta sesuatu dengan Allah. Mereka pengkabulannya dengan tiga cara. Allah simpan akhirat. Itu lebih baik. Tapi tak ramai orang tahu simpan akhirat paling baik. Kalau orang tahu, kita perbanyakkan doa hari ini. Dan minta. Tetap kita seronok tak? Saya katakan, kalau tuan-tuan dapat simpan duit kat bank hari, tak tiap hari. Seronok tak seronok? Tiap-tiap hari tuan-tuan ke bank tak simpan. Eh, seronok sah. Kaya no, tiap hari pergi. Hari ni bawa sekotak, esok bawa sekotak. Kan kita kan seronok menyimpan. Tidak ada makhluk yang paling suka menyimpan selain manusia. Binatang-binatang semua tak simpan. Binatang makan hari ni, dah habis. Kita tonton yang hari ni, hari ni, yang simpan untuk tahun depan pun ada. Bukan simpan untuk esok, tahun depan pun simpan. Duit yang belanja hari ni, hari ni. Yang belanja hari tua lain tu EPS, nama dia Ustaz. Atau KDSP itu hari tu. Yang simpan hari ni pula ada lain pula. Ini investment lah. Yang simpan untuk ni. Ah, ini lain pula. Ini untuk simpanan darurat. Dan, oh ini tak. Ini simpanan anak belajar. Ini, ini, simpanan apa? Ini simpanan kalau-kalau syarikat jatuh. Insurans ni pula. Hibah ni pula. Oh dia punya banyak. Tu pun tak tenang lagi. Tak tenang kalau mati ada hibah hibah ke bini pusaka-pusaka hibah-hibah waktu investment banyak banyak itu pun tak tenang kan sifat tamak kita sebab tu kita nak zuhud kata nabi saw. alaihi wasallam madzibani ja'ian ursila ila ghanamin biafsada minha min hism min hirsil mar'i 'ala al-mal wa al li dinihi Dua ekor serigala yang lapar. Kalau dihantar ke kandang kambing. Lebih lagi merosakkan manusia yang pamuk pada harta dan pada pangkat. Contoh kalau kita ambil dua ekor serigala lapar. Kita laporkan dia seminggu. Kemudian kita letak dia di kandang kambing. Agak-agak berapa ekor dia makan. Agak-agak lah. -agak dia tak mungkin makan satu kandang. Ini segala yang rakus makan. Ini makan tak ada bismillah ni. Tak ada masak, terus makan. Memang maka rakus lah. Dia tak ada masak. Ngap terus. Dengan kulit-kulit dengan tahit-tahit makan. Segala yang lapar. Agak-agak kita dua ekor segala yang kebulur ni, berapa ekor dia akan makan kambing? Dua ekor lah, tiga ekor. Tapi manusia kata Nabi SAW. Lebih bahaya daripada segala yang lapar bila melihat harta. Dia nak banyak. Hak simpang-simpang, hak tipu-tipu. Banyak. Tipu. Dan pangkat. Pangkat tamu. Jiwa nak pangkat ni tuan-tuan. Dia nak pengusia masjid. Empat pengusia masjid. Satu pun tak buat kerja. Tapi nak pengusia masjid belakang empat. Ini kita orang bawah lah marahir ni berebut pengusia masjid je. Yang atas. KLC-nya. Itu ni. Penuh jawatan. Masa mana dia buat kerja. Tapi dia nak jawatan. Semua jawatan tu dia belaga. Semua ada jawatan dia. Ini sifat tamak manusia. Kalau tak ada zuhud, manusia ni penat dengan mencari jawatan dan harta. Sebab tu kita perlukan zuhud. Menjadikan kita letak kepercayaan pada Allah bukan pada harta kita. Kepercayaan kita pada perjalanan hidup mentaati Allah. Bukan perjalanan hidup mentaati nafsu. Zuhud menyelamatkan kita daripada kepenatan. Sebenarnya kita sebut sebelum ini kita kata umat al khattab zuhud. rehat pada badan dan rehat pada jiwa. Badan kita perlu rehat. Jiwa kita rehat. Hatinya kenapa? Kita dah sebut dunia ni Tuan-Tuan bukan tempat kita untuk bersungguh-sungguh mencari dunia sehingga mengabaikan akhirat. Tuan-Tuan macam Tuan-Tuan main bola sepak tapi belum bertanding. Latihan. Takkan nak bersungguh macam main sungguh-sungguh. Ini latihan. Nanti kita main sungguh-sungguh dan perlawanan menentukan hidup mati kita. Perumpamaan dunia, kesungguhan bukan pada perkara mencari dunia. Pada perkara mencari akhirat. Tentang kita, dunia ni kita tak boleh buat dua kali bersungguh. Saya bersungguh cari dunia dan bersungguh cari akhirat. Tak mungkin berlaku secara mutlak. Salah satu kita bersungguh, salah satu kita berlebih kuat. Dia mesti jadi macam tu. Sebab so, manusia tak boleh fokus tu. Ma ja'alallahu rajulin min qalbayni fi jawfi Allah tak jadikan seorang manusia dua hati tak mungkin kita kata saya bersungguh akhirat, bersungguh dunia ya secara gambaran sungguh tu betul tapi salah satu akan kurang mesti begitu siapa yang bersungguh dalam hak akhirat maka dia melihat dunia dengan kecil siapa yang bersungguh hal dunia dia melihat akhirat kecil maka kita nak bersungguh mana zuhud mengajar kita tentang nilai kesungguhan sebenar. Kalau dalam bab akhirat biar bersungguh. Biarlah datang masjid tu awal nampak bersungguh. Biarlah prepare untuk solat tu betul-betul biar nampak bersungguh. Biar cara berpakaian tu biar nampak bersungguh nak lah, semayang. Kita kalau ha dunia nak pergi kerja bersungguh baju gosok benda lagi. Kasut kilat. Kereta bersih lengkap. Nak pergi kerja je cari dunia. Nak akhirat boleh lebih kurang. Tentang Allah sedang perhatikan kita. Bila kita bersungguh dengan dunia, kita akan dapat lebih rendah daripada apa yang kita cita-citakan. Bila kita bersungguh-sungguh akhirat, Allah akan beri dunia lebih banyak daripada apa yang kita nak. Ini realiti. Orang bersungguh dunia, dia sentiasa dia rasa dia dapat sikit. Tapi orang bersungguh-sungguh akhirat, biasa dunia dapat tu banyak. Banyak. Kenapa? Kesungguh akhirat melihat dunia itu kecil. Lalu mudah baginya bersyukur. Tapi kesungguhan pada dunia. Yang mereka akhirat dia melihat kecil. Maka syukurnya tak ada. Kali syukur tempatnya di akhirat. Bukan di dunia. Maksud saya. Syukur ni sifat ahli akhirat. Dia tak akan ada pada ahli dunia. Kali itu ahli akhirat dapat sikit. Alhamdulillah. Bila sebut Alhamdulillah nampak macam banyak. Alhamdulillah. Misal nak bagi hadiah sikit, peng je sebab tak. Alhamdulillah, terima kasih. Dia pandang macam kita bagi dia satu kontena. Yang ni pula, kita bagi dia ni, emas. Beli yang, dapat senyap. Ni pattern lama kata dia. Bagi ni lah, beli ni. Sampai habis gaji, pinjam gaji kawan beli. Apa kat tangan bini kita misalnya. Ni pattern lama, old school. So kita tengok dia macam tak cukup benda tu. Tengok dengan tidak bersyukur dia tak cukup. Dia nampak sikit lihat ya, ahli dunia. Saya dah sebut syukur sifat yang cuma ada pada ahli akhirat. Syukur tadi ada yang menyebabkan nikmat kecil jadi banyak. Kita angkat dia nasi goreng. Nasi goreng bodoh kata orang kampung saya. Tak ada benda nasi so, goreng. goreng bodoh. Dia, oh Alhamdulillah sentak. Goreng yang minyak ikan semalam. Kata mak saya kalau dia goreng ikan goreng, minyak lebih tu dia akan buat nasi goreng. Nasi tak habis malam. Kita kan kalau goreng ikan ada berempah sikit lah. Tak rempah-rempah sikit. Jadi, minyak tu dia macam minyak berempah. Jadi esok ambil nasi putih, letak je dalam tu. Campak je. Ni, ni nasi goreng bodoh semua. Oh, bawang tak ada, apa tak ada. Gau-gau-gau sedap. Masing dia pun sebab rempah ikan semalam. Campur pula dia semalam lagi masing. Makan sedap tambah. Alhamdulillah. Itu nasi goreng paling popular kami. Nasi goreng bodoh. Pakai minyak ikan semalam. Kata, Kata, kalau orang bersyukur nampak hebat nasi goreng tu. Alhamdulillah. Hari ni buat nasi goreng tak lobster. Udang kara. Tak lembu wakiu. Buat belaka dengan bahan-bahan dia ni. Sampai nasi tak jumpa semua lauk. Hmm, tetap tak bersyukur. Tak ada nilai dia. Tak ada nilai dia. Siap marah pula. Ni wayu jenis apa ni? A5 ke A6? Huh. Ni jenis wayu lama ni. Macam waklu je ni. Huh. Akhir nampak nilai dia tadi sikit. Tadi syukur. Tidak ada pada dunia. Dia ada pada akhirat. Maksudnya ahli akhirat. Itu tuan-tuan bila mu'amalah dengan syukur kita rasa cukup semua. Kita beli tilang ke bini kita. Alhamdulillah cantiknya tilang syukur. Rasa, eh kaya kita dapat beli sesuatu yang dia suka. Kita beli pula lauk nasi. Oh, suka. Semua dia suka. Kita rasa kita suami paling kaya. Kerana isteri kita isteri bersyukur. Tentu dapat isteri tak syukur. Oh, balik ni dia kondeng. Balik ni kondeng. Rasa miskinnya kita. Semua benda tak kena. Ini bini aku nak apa sebenarnya. Semua dia tak bersyukur. Sebagai contoh. Ini namanya zuhud. Yang menjadikan kita kaya. Sebab itu seorang bila ada sifat zuhud. Dia tak perlukan dunia semuanya. Dia cuma perlukan syukur. Maka syukur ialah rempah yang paling atau rempah ratus yang paling baik menjadikan ia paling sedap. Kata nikmat tu sedap bila syukur. Dan syukur itu hanya ada pada orang yang zuhud. Nikmat tak pernah sedap kalau tak ada syukur. Angkatlah ayam paling sedap. Tapi dia tak ada syukur, tak sedap ayam. Contoh ada tetamu yang jenis syukur. Angkat ubi kayu, Alhamdulillah sedap. Lama dia saya cari. Itu pun seronok. Ini ada tetamu pula kita akak macam-macam. Beriani sekali jenis. Dia pandang lebih kurang. tanpa bersyukur. Kita rasa tak ada nilai kita layan dia. Begitu sifat zuhud membentuk diri kita. Kata ulama lain. Zuhud ialah meninggalkan dina dan dirham. Apa maksud meninggalkan dina dan dirham? Bukan tak ada duit. Maksudnya meninggalkan pergantungannya. Kan kita kan cakap selalu. Semua benda dengan duit lah. Betul. Kita tak nafikan. Semua benda dengan duit. Tentang nak bayar parking, bayar semua. Duit, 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 duit. Tapi bukan kebergantungan kita kepada duit. Apa beda orang yang bergantung dan tak bergantung? Tentang orang yang bergantung dengan duit. Dia tak kira cara apa pun dia akan ambil. Tipu. Syubah ke? Haram ke? Semua dia ambil. Tapi orang yang tak bergantung pada duit, dia dah tahu syarat duit tadi mesti halal. Itu syarat. Syarat itu menjadikan... Duit itu tergantung pada syarat. Kalau duit itu datang, haram saya tak ambil. Contoh kita jumpa duit orang sepi jalan, ambil. Tak ambil. Banyak saya tak ambil itu bukan hak saya. Orang wakilkan kita ni ambil duit, sekian banyak tolong berikan dia. Kita beri, kita tak ambil satu sen. Kita amanah. Kenapa orang tu amanah? Sebab dia tak bergantung pada duit. Ini kita bagi pada YB ni, YB ni kerajaan bagi YB ni untuk rakyat, peruntukan rakyat 25000. Sampai ke rakyat 25 Kenapa? Kerana hidupnya bergantung pada duit. Tapi kalau hidupnya tidak bergantung pada duit ni, kerajaan bagi pada YB 25000 untuk rakyat YB. Contohlah habis 25000 untuk rakyat. Sebab dia tak bergantung. Dia orang yang amanah. Akhirnya kalau kita dapat pemimpin punya amanah peruntukan itu lengkap. Sebab dia pun tak fikir nak ambil. Tapi kalau orang bergantung pada wang, yang ni tuan-tuan kita beri amanah dia akan khianat. Tabung tu dia khianat, tabung ni dia khianat. Ini tabung tahfiz khianat. Tabung derma pondok dia pun khianat. Semua tabung-tabung dia buat semua dia khianat kerana dia bergantung pada duit. Jadi kita dapat beza kan, orang yang dengan tidak. Dia tak bergantung pada duit. Maksudnya, dia meletakkan syarat duit itu halal. Kalau duit itu haram, walau datang macam mana pun, dia tak terkeliuh. Macam-macam kita lihat isteri. Kita lihat isteri yang halal. Datang perempuan yang tidak halal bagi kita, nanti kita menolak. Kan dia tidak halal. Haram. Dia ada kata bayar RM1, ya tak apa. Tak. kata bayar RM1. Oh free pun tak ambil. Kenapa? Haram. Yang halal ni saya bayar. Walaupun RM10,000, saya bersalah. RM10,000 sebesar satu ni, saya bersalah bayar RM10,000 apalah asal dia halal. Yang ni murah ni, RM5, diskaun. Diskaun pun ada. Dia kita tak akan ambil. Sebab kita tak bergantung pada benda. Kita bergantung pada syarat. Yang Allah tetapkan. Akhirnya kita tengok orang-orang yang jujur ni tuan-tuan. Dia pegang duit walau banyak mana, dia tak akan Sebab dia jujur, dia tak bergantung. Ada orang, kita beri kepada dia mungkin tak berapa banyak duit. Untuk dia pelihara dan jaga, satu sen pun tak bergerak. Kenapa? Hujur. Kenapa orang ni? Kerana dia surut. Dia tak akan ambil hak orang lain. Susah tak apa saya tak pernah hidup senang dengan hak orang lain. Tengok-tengok ada orang cuba senang dengan hak orang lain. Apa jadi kesudahan? Kesudahan dia akan, dia sebenarnya sedang mengumpulkan kesusahan-kesusahan dulu, campur kesusahan sekarang. Dia berganda kesusahan dia. Kita tuan-tuan hidup tanpa mengambil hak orang lain. Hidup kita senang. Dunia akhirat. Kita ajar anak-anak kita. Jangan pernah hidup ambil hak orang lain. Pula satu sen. Ni abang kalau abang jumpa duit kat sekolah, jangan ambil. Abang bagi ke cikgu, biar cikgu settle. Jangan anggap, oh ini rezeki abang ni. Turun dari langit. Bukan. Itu ujian. Rezeki tuan-tuan yang benar rezeki yang kita tahu itu rezeki. Yang kita tak tahu, maka kita tak anggap itu rezeki kita. Bima Yeshubah. Memang dia hak orang lain. Jangan pantang jumpa duit tepi jalan. Allah rezeki. Walilah aku. Ada itu ujian. Kemudian kata Syekh lagi. Abu Sulaiman Darani. Zu'ilah meninggalkan semua perbuatan yang menjauhkan dari Allah. Jadi kita kena tengok. Apakah perbuatan yang menjauhkan kita dari Allah? Ia berbeza antara individu dengan individu. Agak-agak tuan-tuan sekalian, saya ni, sa sukalah beraktiviti berhobi. Tak jauh tahu dia Allah. Tak jauh. Tak jauh silakan. Saya ni suka melancong sana melancong sini. Baik, awak rasa aktiviti awak menjauhkan awak dari Allah. Alhamdulillah saya lagi ingat Allah. Melihat kebesaran Allah. Saya solat sini, solat sana. Saya jumpa ulama itu. Silakan. Itu, itu simple. Kita muasabah diri sendiri. Apa sahaja yang menjauhkan kita dari Allah. Dan menjauhkan kita daripada orang-orang yang dekat dengan Allah. antara yang melengkapkan perjalanan kita dekat dengan Allah ialah bersama dengan orang yang dekat dengan Allah. Apa sahaja yang mendekatkan kita kepada Allah, sila lakukan. Tapi kalau nampak jauh, sila muhasabah dan sila buat suatu perhitungan. Kata sahabat-sahabat Rasulullah. Bila isteri-isteri mereka, sebahagian mereka menjadi penghalang pada ingat Allah. Lalu, ya, desakan isteri ini kuat. Kuat. Maka si suami ini, akulah. Sebahagian sahabat Rasulullah, sebahagian kecil. Tidak berhijrah ke Madinah kerana istrinya menghalangnya. Tak payah lah, nantilah kita kan gini begitu-begitu. Sehingga Allah turunkan ayat. Di kalangan kamu ada yang sebahagian istrinya dan anak-anaknya menjadi musuh mereka. Aduhul lakum. Musuh. Tentu musuh ni bukan maksud pertumbuk orang kita je. Musuh sebenar yang menghalang kita ingat Allah. Ini musuh. Kita jangan ingat musuh yang lempang kita, yang pukul kita, yang maki kita. Itu sebahagian common ataupun benda umum musuh. Musuh hakikat musuh Siapapun yang menjauhkan kamu dari Allah, ia musuh. Bukan maksud musuh kita tengok dia, kita pun nak tampar dia. Bukan maksudnya sifat itu sifat musuh. Kerana menghalang kita dekat dengan Allah. Contoh kalau orang menghalang penjawab awam, jenayah atau tidak? Contoh tahu ni kesalahan paling antar kesalahan paling besar, menghalang penjawab awam menjalankan tugas. Kalau polis nak tangkap seorang, kita halang. Kita yang halang ni boleh charge Menghalang penjawat awam. Dua tahun. Bomber nak bakar, nak, nak padang kebakar. Kita halang. Cahaya dua tahun. Ini ambulans nak ambil pesakit. Kita halang. Jangan ambil pesakit ni. Sebab pesakit ni dia tak main berobat ke hospital. Berobat bomoh ni. Bila ambulans ambil, kita halang. Mengganggu penjawat awam. Semua nama penjawat awam. Bila dia buat kerja, tuan-tuan halang. Tuan-tuan dia musuh dia. Dan musuh undang-undang. Itu penjawab orang dia buat kerja-kerja gitu je. Ini orang buat kerja untuk taat pada Allah. Ini kerja besar. Tiba ada orang halang. Ini bukan ganggu penjawab orang ni. Ganggu hamba Allah. Yang implikasinya besar. Dia musuh sebenar tuan-tuan. Bukan yang saya katakan maki kutuk kita. Itu musuh biasa. Musuh sebenar siapa pun yang menyibukkan kamu menghalang kamu dia ia musuh walau isteri kamu walau anak-anak kamu maka Allah turunkan ayat dia kalang isteri kamu anak-anak kamu Aduhul lakum fahzaruhum. Musuh kamu maka hati-hati. Eh, Sahabat-sahabat Rasulullah ni sebahagian. Yang tak pergi Tiba-tiba Rasulullah pun buka kota Mekah. Mereka menyesal sangat-sangat. Kalau -sangat. mereka nak marah isteri mereka. Kamu lah punca. Kalau sekiranya aku tak dengar cakap kamu, nesai aku sudah bahagia. Nesai aku dah bersama Rasulullah. Dekat dengan Rasulullah. Allah turunkan ayat. Saya maafkan isteri-isteri dan anak-anak mereka. Kita sebut musuh secara kepahaman. Tapi bukan maksud kita nak maki hamun dia, bukan. Dia kata pada isteri kita, awak jangan dia musuh. Dalam saya mendekati Allah. Jangan jadi musuh. Ini tak akan menguntungkan kamu. cakap dengan anak-anak kita. Dan kita juga jadi musuh Allah juga. Kita jangan pula menghalang isteri kita buat baik. Anak-anak kita buat baik. Karena siapa pun bernama musuh Allah yang menghalang manusia daripada dekat dengan Allah. Dia ada akibat yang tersendiri. Kemudian kata para ulama' lagi. Bila ditanya kepada Junaid Al-Baghdadi, apa itu zuhud? Katanya, memperkecilkan dunia dan menghilangkan pengaruh dunia dalam hati. Kata dunia jangan sampai hilang khusyuk solat kita. Jangan sampai dalam kita nak buat ha-ha ketaatan pada Allah datang dunia mengganggu kita. Itu kita nak buang kesan-kesan itu. Kita cuma bercakap dunia kat sini. Dalam solat tak ada dunia. Itu mana kita baca Quran berzikir no? kita tak ingat dulu. Di mana tempat kita patut ingat Allah kita tak jangan kita, kita tidak perlu ingat dunia. Ini mujahadah kita dengan sifat zuhud. Kecil pandangan dunia dan hilangkan pengaruhnya. Tuan-tuan datang kuliah. Tuan-tuan nampak orang ni semua sama ke belakang. Tuan-tuan tak peduli orang ni. Kalau tuan-tuan datang kuliah ada anak raja seorang datang. Tuan kuliah ni ada anak raja tuan. Maka kita mula tengok dia. Mempengaruhi kita. Berarti dunia dah masuk. Tematik dunia masuk. Kita dah cerita ulama-ulama dulu. Ini Tawus bin Kaisan. Tengah ceramah, anak khalifah datang. Langsung dia tak tengok. Jalan macam biasa. Sebab apa? Dunia tak ada masuk nanti. Ini Atak bin Abi Rabah. Khalifah duduk. Bukan anak khalifah duduk. Dia pun tak pedulikan. Dia mengajar macam biasa. Dia tak kata okey yang dimuliakan. Tak ada mulia-mulianya. Jalan terus. Ini tempat kuliah. Tidak ada yang boleh. Tidak ada yang dihormati malaikan Tuhan. Malaikan Allah. Ini Imam Malik. Abu Jaafar datang. Dia pun tak boleh. Bukan bila Abu Jaafar tanya soalan. Dia siap cakap. Tolong pelan sikit soalan. Tempat ini ada Rasulullah. Dan ini para ulama. Yang sedikit pun dunia tak berbekas di hati. dia. Kalau datang ni orang besar. Jalan macam biasa. Tak ada apa-apa. Dia menjalankan perintah Allah. Tidak ada perintah lebih besar daripada perintah Allah. Kemudian kata ulama' lagi. Menurut Imam Sari, kehidupan zuhud tidak akan menjadi baik jika bersangkutan masih menyibukkan diri. Demikian juga orang yang makrifat. Di sini terjemahan dia agak longgar. Bila lihat dalam naskah asal ha? maksudnya apa? Maksudnya orang tu tidak dianggap zuhud lagi mana dia sibuk hawa lain. Kata kita ni kalau nak zuhud syarat antara syarat penting jangan duli hawa lain. Jangan berminat nak tanya hawa orang lain tak payah. Orang lain dia rusak kita rusak. Nak tahu semua ni dia kahwin dengan siapa, nak tahu mas kahwin berapa, dia punya jamuan tiga hari tiga malam ke, ke tiga jam ke tiga minit ke. Semua benda nak tahu. Nak tahu kenapa dia ni jatuh, nak tahu kenapa dia begitu, begitu. Hari-hari sibuk dengan hal lah. orang. Itu rancangan pandai suka, rancangan gosip. Duduk masjid dah ni, cakap hal lah, orang lah. juga. Cakap orang. Lah, lah. Ini orang bukan zuhur. Kata orang zuhur. Dia tidak punya masa yang banyak untuk bicara hal orang lain. Kerana diri terlalu banyak untuk dirawat. Umpama orang zuhur, orang sakit. Kata orang sakit, adakah dia bicara tentang sakit orang lain? Atau dia bicara tentang sakit dia? Kita pergi hospital yang masuk ward. Dia fikir tak orang-orang lain yang duduk dalam ward? Kalau dia fikir berarti dia belum sakit betul. Dia sakit sikit tu. Kalau dia sakit betul, dia cuma fikir diri dia bila dia nak sembuh. Kalau doktor datang jumpa dia, dia akan jelaskan Dok doktor bila saya boleh keluar. Dia tanya doktor, orang sebelah bila boleh keluar? Dia tak peduli orang sebelah sakit. Saya sakit. Itu orang suruh. Dan orang hari pula, dia tidak sibuk dengan dirinya pula. Ini oh, terjemahan yang betul. Orang suruh dia tak sibuk tentang orang lain lam yashari ataupun lam yushril an nafsihi dia tak sibuk dengan orang lain tapi orang yang arif pula dia tak sibuk dengan dirinya maksudnya dia tidak melihat segala kebaikan dia buat hari ni kerana dirinya oh saya buat benda solat ni sebab saya bagus saya baik tak dia Allah jangan tengok diri kita tuan hari ni kalau kita mulialah sebab saya pemurah hari ni sebab saya ahli ibadat saya alim saya soleh Jangan tengok diri kita. Lihat kurniaan Allah pada kita. Allah boleh tarik bila-bila masa. Tuan-tuan kata ni sebab saya pemurah kerana saya kaya. Tuan-tuan Allah boleh tarik sifat pemurah walaupun kekalkan kaya kita. Allah boleh tarik. Sebab bagaimana Allah boleh tarik kekayaan kita sehingga hilang sifat pemurah kita. Allah boleh tarik ilmu kita sehingga jahil kita. Ataupun Allah boleh tarik fungsi ilmu kita sehingga tak bermanfaat pada kita dan pada orang lain kita bergelar profesor. Tapi tak ada orang yang dapat ambil manfaat ilmu kita. Mengajar orang tak nak dengar. Dan kita pun tak nak mengajar. Ya ilah manfaat. Aki cuma pencing profesor. Tapi tak ada ilmu. Beri manfaat. Kata ini kehendak Allah. Jadi kalau hari ini Allah angkat kita pada satu kedudukan. Jangan melihat diri kita. Tadi kita sebut orang sebut dia tak peduli orang lain. Dia sibuk dirinya dalam memperbaiki ke kekurangan. Ini pula orang arif Jangan memandang kelebihan kita. Pandanglah kurnia Allah Ta'ala pada kita. Kita tak ada kelebihan tu. Kita sama lahir telanjang. Lahir menangis. Lahir mengaum. Berakhir kat kubur. Sama. Hidung, tangan, kaki kita sama. Tinggi pendek kita sama. Maksudnya kita manusia. Tak yang lapar lah, Tak yang ngantuk-ngantuklah. Tak yang marah-marahlah. Semua sifat ada pada dia, ada pada kita. Tak ada bezanya. Dia sakit, kita sakit sama. Even... Zohin nampak macam kita kaya tapi sakit rasanya sama. Semua sama. Kalau lapar rasanya sama. Kalau dahaga rasanya sama. Adakah dahaga orang kaya lain pada dahaga orang miskin? Sama. Tengok air semua kan? jadi Kalau lapar sama lapar orang kaya, lapar orang miskin sama. Segala emosi itu sama. Marah orang kaya, marah orang miskin sama. Tetap kalau kita ini sama. Dan ada berapa kelebihan kita berbanding orang tertentu. Ini semua kurnia Allah. Kan kita. Kan itu saya katakan benda tu boleh bertukar, ganti. Hari ini orang tu kaya, esok orang lain pula kaya. Hari ini orang tu alih, esok orang lain pula alih. Hari ini orang tu berwibau. Berwi esok orang lain pula yang berwibau. Hari ini orang tu pemimpin, esok orang lain pula pemimpin. Mereka Allah tukar. Supaya manusia sedar ini bukan hak kamu. Watil kal ayam, luha bainan nas. Demikian hari-hari kami gilir-gilirkan antara manusia supaya mereka tahu ini bukan hak mutlak. Kata hari ni kita muda, esok kita tua. Hari ni kita muda, kita nak tengok orang tua tu lah. Orang tua ni semua lambat belakang ni. Tapi hari ni muda kita cakap macam tu. Kelak kita pula tua. Akhirnya bahasa yang sama kita dengar tua lambat. Ingat, siap kita orang hidup itu akan berlaku pada semua orang. Hari ni kita mulia, lalu kita perhambakan orang. Kata esok kita mungkin hina, lalu kita akan diperhambakan. Kata Umar Al-Khattab menegur seorang anak raja. Atau anak governor. Anak Amru bin Al-As. Dia kalah lomba kuda. Dia belas orang kalah. Dia kalah lomba kuda. Dia belas orang yang menang. Lalu orang ni pun mengadu pada Umar Al-Khattab. Punya kecewa ni anak governor. Anak raja Mesir lah waktu tu. Pergi naik kuda repot kat Madinah. Dato Omar kata Omar Khotok, kamu jangan ke mana-mana duduk sini. Kos duduk, kos hotel kita tanggung. Kalau hari ni kos hotel Dulu pun ada. Duduk sini. Macam mana kami tanggung. Kami akan panggil dua-dua tu. Omar Khotok hantar suat. Pada Amru bin Al-As. Dan anaknya datang ke Madinah sekarang. Daripada Mesir ke Madinah. Jauh. Kau naik kota bang ke Bukan Dua Jah. Naik kapal tiga hari. Ni, kalau naik kuda, mungkinlah lima hari, enam hari. Sampai ke persidangan lalu Omar Khattab berkata, Okay, eh, cerita. Saya belum berkuda dengan dia. Saya menang. Dia tak puas hati. Dia rotang saya. Baik sekarang, awak rotang dia. Pukul dia balik. Sebagaimana dia pukul awak. Dia pun pukul balik. Dia pukul betul marah. Kemudian pukul ayah dia sekali. Eh, ayah dia tak bersalah. Tak sebab ayah dia jadi sombongnya. Sebab ayah dia. Pukul ayah dia sekali. Jadi Amru pun kecuk perut. Kena pukul sekali. Supaya dia pandai jaga anak dia dengan betul. Lalu kata lelaki tak, anak. nak. Sebab ayah dia tak bersalah. Saya nak buka anak dia. Takut Umar Al-Khattab berkata. Dia berani buka awak sebab ayah dia ada. Karena ayah dia berjawatan besar. Supaya mereka semua tahu keadilan tidak membezakan sesiapa. Lalu keluar kata-kata Umar yang agung. Mata istabatumun nas. Waqad waladathum ummahatuhum ahrara. Sejak bila kamu memperhambakan manusia. Sedangkan ibu-ibu mereka melahirkan mereka merdeka. Tiap bila kamu pandai menghambakan orang. Ibu mereka melahirkan anak-anak mereka sedangkan mereka merdeka. Bebas. Jadi ini cerita bagaimana kita katakan sifat adil yang luar biasa. Bagaimana kita lihat sifat Umar Al-Khattab yang yang tahu bagaimana untuk mengadili orang-orang yang zalim. Ini semua berpunca bila kita dapat kebaikan tertentu, kita nampak sebab kita. Tapi tuan-tuan kalau kita nampak semua kita dapat hari ini kerana kurnia Allah. Tak pernah kita nak sombong sesiapa. Hari ini Allah beri pada saya. Mungkin esok Allah beri pada awak. Hari ini Allah uji saya dengan benda-benda kemuliaan ini. Tapi mungkin satu hari nanti dapat pada awak, anak-anak awak. Kita semua diberikan Allah oleh Allah dengan kurniaan bukan kerana kelayakan. Saya tak layak. Tapi Allah beri saya. Kita dah sebut semalam jangan pernah kita rasa nikmat tu kita layak. Tentu tak ada benda pun kita layak. Itu bukan cerita termuda ni, layak saya layak dapat kerja bukan. Melainkan kerana Allah beri pada kita. Saya layak sihat usaha sebab saya buat macam ni. Tentu kita dah sebut Allah, buat ikut dia nak. No. Tentu tak boleh mendakwa dan bercakap, saya layak dapat nikmat. Sejak bila kita layak dapat nikmat? Pemilik nikmat itu Allah. Tentu kalau dia yang milik mutlak, suka dia lah nak bagi pada siapa. Tak bila pula kita kata kita layak. Tak ini nikmat saya punya. Saya nak bagi siapa pun saya nak. Orang ni saya kasihan ke, orang ni saya rasa nak bagi saya bagi. Aku orang tak boleh persoalkan sesuatu yang saya milik mutlak. Kenapa awak tak bagi kepada saya? Saya lebih layak. Layak apa ni hak saya. Bukan saya lah nak bagi siapa. Ini hak Allah. Kata Allah boleh, boleh beri ilmu pada siapa dia kehendaki. Allah boleh beri harta pada siapa dia kehendaki. Allah boleh beri pengaruh pada siapa dia kehendaki. Itu hak Allah. Itu bila orang arif billah, dia dapat sesuatu di melihat kurnia Allah, bukannya dirinya. Allah SWT. Assalamualaikum.